Saya bagi zakat fitrah di awal Ramadan. Di hujung malam balik raya kena bayar pula. Tak bayar dah. Jika sah bayaran kita kali yang pertama, dengar baik-baik. Siapa yang bayar satu Ramadan zakat fitrah, sah dah. Yang tidak sah, bayar bulan Syaban. Faham tak lagi? Eh? Satu Ramadan ni bayar awal, sah dah. Bila sah dah, tidak wajib lagi kita ulang. Sama macam orang yang semayang dah di Tanah Merah, belum Masjid Kelantan dari KL. Tanah Merah di semayang dah asal. Jamak. Siapa Kelantan baru nak, siapa Kota Baru baru nak bang asal. Tak bayar ulang dah. Kerana semayang di asal di Tanah Merah tu sah dah. Faham lagi? Kita bayar awal sunat, bukan wajib. Wajib tu ialah pagi hari raya sebelum semayang. Wajib. Malam hari raya afdal bayar zakat fitrah. Faham? Ha. Jadi kalau awal kita bayar seminggu, afdal. Kata ulama-ulama moden, afdal di zaman moden ni kita bayar awal. Supaya mudah dikumpulkan dan diagihkan awal-awal. Nampak? Ha.